Salam guys, FZA di sini. Di video kali ini saya akan mengunboxing dan mereview headphone gaming baru saya baru beli ni. Ni. Pem tada. Ni. Okey, saya akan mereview sekarang. Let's go. Okay guys, saya akan unboxing dan review. Okay, yang pertama ni macam korang nampak ni kan ada warna-warnanya ni. Saya ada banyak stock green, blue, orange, red. Masa saya beli tu ada tinggal blue je. Tinggal satu stock blue je. Saya boleh beli warna biru lah. Yang lain semua dah habis stock, dah banyak orang beli. Lepas tu kat sini ni korang headphone ni yang macam yang korang nampak, headphone ni boleh main ni PUBG dengan COD. Tu lepas tu korang headphone ni korang boleh dengar dengan muzik, boleh main game dengan movie. Ada mic-nya macam ni, mic-nya boleh atas bawah. Lepas tu soft ear packs, lepas tu deep bass. Okay. Okay, pengetahuan korang, mic ni kan, mic ni lagi kuat pada mic ni. Nanti saya akan cakap korang tengok mic ni tak kuat sangat kan dengan mic ni nanti. Okay guys, sebelum saya buka kotak ni, tengok iPhone dalamnya. Okay, korang kena layan montage ni dulu. Let's go. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still. Hanging in the balance, not the life I want to live. I want to take it all, standing tall. Fear outweighed the person you are. Okay guys, sekarang suara ni macam korang dengar lebih mantap, lebih mantul, lebih padu daripada tadi. Okay, jelas dan bagus kualitinya. Ni butang ni korang boleh on, boleh off. Lepas tu ni boleh kuatkan, boleh slowkan. Okay ni. Akan datang saya akan buat main game kan. Nanti video akan datang saya main game, saya akan pakai iPhone ni. Try kuat tak suaranya. Okey. Tanpa melengah masa, saya akan berhenti sekarang. Okey. Korang semua jangan lupa subscribe, like, share and komen apa-apa yang patut. Okey. Ciao lu. Bye-bye. Assalamualaikum.